Order full song fighter. Let's go, let's begin to war. My first time. Lalu tembak. Wah, iblis. Ah, mati kau. Ah, headshot, mantap. Ah, sini omae, masih bisa melawan semua pasukan ini. Sini, bacot. Sini omae. Ah, roket satelit iblis. Kalian akan mati dengan cara gaib. Sini omae. Anjir, kena juga, tai. Sagar, ah, serah. Tim membara. Sini. Mati kau. Are. Sini, ah. Korose. Sa. Anjir, ini omay. Tunggu dah, koci koi. Guys, anjir, dia pake nuklir. Sini. Wah, pisau jin. Yeah, mati kau. Untuk ngebom. Woi, sini. Woi, re. Gak apa-apa. Ure, woi. Sini. Anjir, lo mampus. Woi, sini lo. Wah, sini. Ya main banget pasukan gua. Emang gak boleh apa itu pasukan. Drone kuntilanak. Gak boleh, let's go. Woi, ya. Sini. Sini. Ah, sini. Wait, tidak sempat. Wait, ini. Aku jago sniper. Kunci ke teme. Wait, ya, mati. Wait. Wait, sini. Wait. Wah.